saya panggil? Nampak tak saya panggil? Okey, saya tak nak main lagu Hindustan, saya main lagu lain, tapi dia kena menari. Tepukan Mr. Kamal Kasan. Okey, macam. One more, sekali lagi, one more. Siapa bunyi tadi? One more. Alright. Ini kisah cinta hatiku seorang jururawat, seniman manis wajahmu ayu menawan, dirikan matanya yang manja membuat aku tergoda, terbayang wajah kau setiap masa. Sekali ku katakan cinta selamanya setia, ku berjanji bersumpah takkan ku berdua. Setelah lama tak berjumpa, rasa rindu membara. Marilah kita jumpa bersama. Boleh tak semua? Semua sekali. Oh, Siti bilang dia mahu cuti. Rasa rindu, rasa sayang sudah lagi tak tertahan. Oh, Siti bilang semua. Siti bilang dia mahu cuti. Rasa rindu bergurau, mengajak lupa resah hati cintaku. Siti bilang semua. Siti bilang dia mahu cuti, sudah lagi tak tertahan. Oh, Siti bilang dia mahu cuti. Demi abang, demi sayang, tak penenang jiwa rindu. Oh, Siti bilang dia mahu cuti. Rasa rindu, rasa sayang sudah lagi tak tertahan. Oh, Siti bilang dia mahu cuti. Rasa rindu bergelora, ada terlupa resah hati cintaku. Semua. Siti bilang dia mahu cuti. Rasa sayang sudah lagi tak tertahan. Oh, Siti bilang dia mahu cuti. Rasa rindu bergelora, agak terlupa resah hati cintaku. Thank you. Alright, thank you so much. I love you. Serah habis. Tiba-tiba jadi Robocop. Alright, Alhamdulillah. Thank you so much. Semua kita malam ni, brother. Thank you, we love you untuk anda semua. Saya tak tahu nak buat apa, nak bagi apa anda semua, tapi kita cuba yang terbaik untuk anda semua kat sini. Thank you very much. A lot of friend. Rest sudah habis kan? Saya duduk. Duduk. Alla boleh sesurat, aku mesti berdikari syaramai. लड़की नहीं है वो जादू और कहा क्या जाए। rakam mereka में आए वो जुल्फे बिखराए। आँखें खुली तो दिल चाहे फिर नींद मुझे आ जाए। बिन देखे ऐसा कि हो तो क्या
Dahsyat. Dia betul-betul terbayang apa tau? Cuba bagi dia terbayang apa? Dia terbayang dalam pokok pisang kan? Dia gambar Hindustan, gambar Hindustan. Allah boleh sesurat, aku memang stand di karisha. Relax. A sexy lady, up a Gangnam Style, up a Gangnam Style. Sexy lady, up a Gangnam Style. Nih, apa you ingat cantik kan? Weh, okay, masuk lock. Thank you so much. Okay, cukup besok semua. Semua nak tahu tak? Siapa nak tahu tak? Dia ni suka. Dia cuma nak dengar lagu Hindi je, mana boleh? Betul tak? Kau kena main lagu Melayu lah. Hindi ditambah menari. Lagu Melayu ditambah menari tau lagu. Kita cuba. Boleh kita cuba? Hatiku berkata, ingin katakan cinta, namun aku malu untuk mengawalinya. Jantungku berdebar saat kau menatapku, jadi salah tingkah bicara sama kamu. Bibiku terbungkam melihat senyummu, aku tak kuasa saat di depanmu. Boleh tebak? Sebenarnya aku ingin mengungkapkan rasa, tapi mengapa aku selalu tak bisa, bagaimana cara agarnya diri bisa tahu kalau aku suka sama kamu. Hatiku berkata, ingin katakan cinta, namun aku malu untuk mengawalinya. Jantungku berdebar saat kau menatapku, jadi salah tingkah bicara sama kamu. Bibiku terbungkam melihat senyummu, aku tak kuasa saat di depanmu. Semua. Sebenarnya aku ingin mengungkapkan rasa, tapi mengapa aku selalu tak bisa, bagaimana cara agarnya diri bisa tahu kalau aku suka sama kamu. Jantungku berdebar saat menatapku, aku tak kuasa saat di depanmu. Semua. Sebenarnya aku ingin mengungkapkan rasa, tapi mengapa aku selalu tak bisa, bagaimana cara agarnya dirimu bisa tahu kalau aku